So guys, yes, today is the day that I'm going to show the room tour. Here it is, MDFN room tour 2021. Acting like you don't recall and ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put on my. So guys, korang boleh tengok kat sini tempat tidur. Tempat tidur, tempat tidur dekat sini. Nampak tempat tidur, ada 3 bantal, komputer. Tengah baring-baring, tengah chill-chill tidur kan. Ni frame juara Mike Junior. Not frame but banner. Yes, banner. Kalau korang nak tengok saya nyanyi, korang pergi search kat YouTube juara Mike Junior. Korang boleh boleh tengok saya nyanyi kat sana. So yes guys, work hard, dream big guys. Mama Alfian, yes guys. Itu juga ada orang kata poster lah, poster kecil lah untuk memory. So saya letak situ lah. Yes guys, saya letak situ. Saya betul-betul saya nak letak syurek kat sini, tapi belum beli guys. Belum beli letak nak letak syurek kat sini, tapi belum beli. Betul-betul saya punya kasut kat bawah sini. Macam lagi terurus, just letak beli syurek kat sini je lah. We are done dekat sini. Tempat baring-baring, kecil-kecil semua kat sini. Tempat gaming, tempat gaming saya ada 2. Okay, saya tunjukkan the first one. The first one tempat gaming is this one. Okay, saya okay, sekejap. Yes guys. Wah, terangnya. Ini TV. Okay, sekejap saya buka dulu. So ini TV, TV gaming. TV gaming boleh, TV YouTube pun boleh, TV movie boleh, chill-chill lah. Kadang-kadang saya baring sini tengok movie kat sana ataupun main PlayStation. So guys, ni PlayStation saya guys. Korang nampak? PlayStation 3 guys. And this one my gaming headset. Saya nak letak gaming headset saya kat sini. Tapi tengoklah macam mana. Ni gaming mousepad yang tak pakai sangat. Ni printer relight saya tak tahu nak letak mana. Saya nak letak dalam gubuk tapi takut tak ada space. So saya letak sini dulu. And belakang ada lampu RGB guys, LED light. Ni lampu, orang kata lampu tidur lah, lampu tidur punya. Yes guys. So ni tempat orang kata mirror lah, mirror macam nak style rambut ke, nak pakai baju ke apa kan. So yes guys, this is my mirror guys. And atas tu guys, the legend guys, Anfield. Yes guys, saya support Liverpool. Anfield Road L4, Liverpool Football Club. Yes guys, tengok tu. Memang best gila guys. The whole gerobok ni, the whole almari ni saya beli dekat IKEA. IKEA tu IKEA. So ni IKEA, ni IKEA. Macam-macam lagi lah. So ni pun IKEA. IKEA. So kebanyakan IKEA. Sini korang boleh tengok. Ya Allah, baju saya guys, baju jersey, baju hoodie, baju baju orang kata baju jalan and seluar supaya. Yeah, my seluar guys, my belt. Yes. Yes, hello. So kat dalam ni ada barang-barang yang saya simpan lah, barang-barang macam benda-benda yang saya nak simpan mana-mana kan. Ni the storage lah, storage letak sini. Let's head on to this part guys. So this part ni macam tempat buku-buku lah, buku-buku letak simpan barang apa semua. So buku-buku sekolah memang orang kata kalau betul-betul dulu ni kan berserak, saya dah kemas sikit lah, dah kemas sikit lah. So, and yes guys, ni tempat orang kata simpan-simpan barang lah. Macam ni, orang tengok ni. Yes guys, ni body dia dalam body spray guys. Yes guys, yes body spray. Saya pun tak tahu sebut macam mana, links. And this is my Apple smartwatch. And then ni tempat-tempat barang-barang tripod. Boleh dapat tripod punya barang-barang semua kat sini. And tempat laser case semua kat sini. And then this is my GoPro. So yes guys, this is my GoPro guys. Yes, GoPro Hero 9 memang orang kata untuk buat action camera, this is the best lah for me lah.
This is my free mama Afian join my junior. Yes guys, nampak muka tu. Yes guys. Ha. Yes guys, itu yang barang-barang dekat dalam almari tu. Almari yang punya baju semua. Tempat gaming dan PlayStation semua. And now let's head on to this almari. Sebab tadi dah tunjukkan dalam ni macam sikit je tempat satu section. So ni lagi satu. Simpan-simpan baju juga. Simpan baju-baju sekolah. Simpan stocking kat bawah. So yes, tak ada barang. Tak ada banyak sangat lah benda. Semua lah simpan baju semua kat situ. And then I have my Google Home. Google Home kat sini. So macam hey Siri. Hey Siri pula. Hey Google. Hey Google. What time is it now? It's 3:27 PM. Yes, 3:27 PM guys. Boleh berbual lah macam kawan lah. So kat sini pula ada extension wire. Semua dah fully pakai. Yeah, semua dah fully pakai macam ni. Ni tak boleh pakai, rosak. So ni ada 4-4. So ni untuk LED light. Yang ni macam phone charger. Ini tempat Google Home. Yang ni macam extension wire lah letak sini. So talking about LED light. Ni saya dapat daripada uncle saya. My uncle dia kasi. So macam why not letak bawah sini lah. Macam style sikit lah. So saya letak LED light. So macam ni. Ini extension wire. Ini LED light dia. Color biru, nice guys. So kalau korang nak beli LED light macam ni juga, korang boleh beli kat Shopee. So saya akan letak description kat bawah. Kalau korang nak beli just tekan and just grab it. Sini. Eh, sampai sini, sampai kat belakang. Sampai belakang sini. Belakang situ. Tempat LED light yang kat sini. Pergi kat atas. Sampai kat situ. Now saya dah ceritakan semua pasal kat sini semua. And the last thing that I want to show you guys is my, yes guys, my workspace guys. Untuk edit-edit YouTube, untuk tempat belajar apa semua. Yes, this is the place guys. So korang dah tengok saya dah upgrade. Saya dah pasang monitor kat sini. So korang boleh tengok wallpaper Goku. Nanti kan. So ni semua abaikan tempat-tempat fire ni semua sebab messy gila. Saya tak tahu nak organize. So ni tempat workspace saya. So ni lampu. Nampak ni lampu ni. Macam kalau nak buat kerja kan, mesti macam kena ada lampu sikit lah. So saya pasang lampu ni. Yeah guys. Yes, dia macam terang sikit lah. Jadi kalau macam malam-malam nak type, yes, you know, ni nampak lah. Nampak lah cahaya tu. Yes, nampak cahaya. So ni korang boleh tengok. Ni orang kena namakan apa? Air purifier guys. Ni air purifier. Ni dekat mana? Gadget Mix. Yes, Gadget Mix. Shopee pun ada. Ni dia datang sekali dalam timing. So kalau saya tengah buat kerja je tengok. Dah pukul 3:30 guys. This is my macam phone holder. Phone holder untuk saya letak phone. My laptop guys. Ni my laptop. Saya beli ni Acer Inspire 5. Dalam 1000 berapa itu. And yes guys, so saya ada HDMI port to USB kat sini. Dan charger. And JBL speaker Untuk suara lah. Untuk demikian loudness dia. Dalam sini ada, saya ada banyak lah. Ada banyak wireless earpiece. Macam ada 1, 2, 3, 4, 5. So ya, ni AirPods. Yes. And then ni very important guys. Ni very important. Kalau nak, you know, nak letak tak ada cukup USB. Saya ada lagi 4 USB kat sini. Just cucuk je. So very convenient lah. Ni my father belikan. So thank you. Then my LED light. Dia tukar-tukar colour. All my wires guys. Macam contohnya ni saya dah organize kot. Saya dah organize. So macam ini saya tak tahu ni type apa. Type A ke type B? Saya tak tahu. So dah, saya dah dah susunkan. Nah sini type C. Susun kat sini. Lepas tu tempat earpiece. Belakang-belakang wire saya nak macam extra wire je. Just letak condenser microphone. Tapi just ni untuk phone lah. Ni untuk phone.
And then my cards or my apa ni orang kata sound card semua saya letak sini. Macam-macam lagi kat dalam. Kat sini nampak berapa banyak specs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kat belakang sekarang. 8. Yeah, so this is my favorite specs guys. Ni yang paling cantik. I don't know what's the brand. Yes, I don't know what's the brand. But tapi dia punya ni cantik lah. I think I bought this at Malaysia. So memang cantik. I think yeah, ni kat Singapore. Ini Malaysia, Malaysia. Kebanyakan Malaysia lah. Sebab Malaysia macam jual murah-murah. So macam cantik lah. USB to, I don't know. So ni wire and my mask. And korang nampak ni. Legend guys. Yes guys, legend. Fidget spinner. Kalau baru-baru ni just, you know, saya main je. Tak sini. And then my old iPad. Ni my power bank. My power bank. And my phone cases guys. So my old two phone cases yang Oppo. Dengan like banyak lagi phone cases. So guys, this my favorite. My favorite punya orang kata apa ni? My favorite phone case lah, phone case. My father bought me on Shopee, so like nice lah. Ni pun my favorite juga. Mostly all the phone cases is my favorite lah. So this is the mouse, katakan gaming mouse lah. Sedap and you know. It's a mechanical keyboard yang sedap untuk buat gaming ke. Yang editing pun sedap juga. Just type pun sedap. And this one also my father bought me a Shopee. Thank you. Memang suka sangat. Yes. This kat bawah ni my mousepad from Razer guys. Yes, from Razer. So for me this mouse, for me is legit good. Yes, is legit good. Because apa tau, bila sekarang nak main gaming kan, ada yang certain mousepad macam terslip. Ni macam ni, saya rasa ni anti slip tau guys. Yeah, saya rasa ni anti slip. Yes. And then let's get on to the monitor desk setup. So the monitor desk setup ni very penting tau guys. Sebab kalau letak keyboard dekat sini, macam mana nak belajar guys? So mesti kena ada space untuk letak keyboard dekat dalam. So korang tengok. Yes. Ni mouse ni macam letak atas je. Yes, bro, ada space nak belajar guys. Yes. So saya buka lip kat. Yes guys, nampak. So monitor desk setup ni pun saya beli kat Shopee. Saya beli kat Shopee yang monitor desk setup ni. Monitor desk je lah cakap. Monitor desk setup ni saya beli kat Shopee. Link kat bawah juga. Monitor. My monitor. Ya Allah, kenapa keluar Fortnite? Ya Allah, ya Allah. Kenapa keluar Fortnite? Dia bicik ke? Ya Allah. Yes guys, tiba-tiba keluar Fortnite macam mana. So yes, my wallpaper and my laptop itself. And talking about yang saya cakap tadi, ni the first LED light. Ni is the second one. Nampak LED light kat belakang sini. Sini macam menyelar sikit nak buat kerja kan, macam lagi produktif lah. So tekan link kat bawah juga kalau nak beli LED light. So this is my condenser mic. Ni beli kat Sim Lim Square. Harga dia dalam, saya lupa harga dia dalam berapa. Tapi kalau korang nak tengok saya review ni, okay, korang boleh tekan my previous video. Okay, yang ni. Ya, saya macam apa ni, kirakan unboxing lah. Saya tunjuk macam mana saya set up dia punya ni, kata microphone condenser ni. So yes guys, that's the end of this video. Kalau korang suka video ni, korang boleh just like, subscribe. And jangan lupa share juga video ni. And if you guys think my room is nice ke, nak buat ikut konsep macam ni ke, just share and like and comment how you guys think of my room.
saya dah upgrade my desk setup to get more productive lah. So yes guys, itu saja untuk video hari ini. Kalau korang suka, just leave a like, thumbs up and share. And stay safe during this COVID-19 pandemic. And jangan lupa pakai mask and sanitize your hand. Okay guys, stay safe always. Bye, peace and Assalamualaikum.